Tapi kata aku ni terselit dengan dua jiran yang jahat. Iaitu Abi Lahabin dan Uqbah Ibni Abi Mu'ayyid. Jadi Nabi terselit tengah-tengah tu. -tengah. Tibanya -tiba kata Nabi, "In kana la bil furusi fayatrahaniha ala babi." Mereka berdua ni sehingga nak buang najis ambil-ambil najis mereka sendiri itu letak depan pintu nabi sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'dih wa natubu ilayhi wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa <Sessizia> sayyiati <Sessizia> a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan ruang untuk kita berada dalam halaqatul ilmi seperti biasa sambungan kita berkenaan dengan penceritaan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini tajuknya ialah fitnah yang dilontarkan kepada Al-Walid bin Uqbah bin Al-Walid bin Uqbah bin Abi Mu'ayth menjadi satu beban dalam pentadbiran Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Baik. Jadi uh, kisah kita hari ini berkenaan dengan seorang saja, tapi walaupun nama akan disebut ramai, yang kita naknya kepada Al Walidu Ibnu Ibn Uqbah bin Abi Mu'ayn. Uqbah bin Abi Mu'id adalah musuh Nabi. Tapi yang kita nak cerita ni berkenaan dengan anak dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu taala anha dalam kitab Al-Jami' As-Saghir Nabi kata kuntu baina sharri jarain baina Abi Lahab wa Uqbah bin Abi Mu'ayth Nabi kata aku ni terselit dengan dua jiran yang jahat dan iaitu Abi bin dan Uqbah bin Abi Mu'ayth jadi nabi terselit tengah-tengah tu -tengah. tibanya -tiba, kata nabi in kana la tiyani bil furusi fayatrahanha ala babi mereka berdua ni sehingga nak buang najis ambil-ambil najis mereka sendiri itu letak depan pintu Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Abi Lahab dengan Uqbah bin Abi Muayth mereka menyakiti Nabi sehabis-habisnya hadis yang berkaitan sejarah hari ini ialah anak bagi Uqbah iaitu Al Walid bin Uqbah Hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Ahmad bin Hanbal anak bagi Imam Ahmad kita potong sanad dia hadis yang diceritakan oleh Al Walid bin Uqbah sendiri apa kata Al Walid ni kalau kita perhati dengar kan ada sesuatu benda yang menyebabkan kemudian hari benda tu dia jadi isu kan Walaupun ini cerita pada tahun yang ke-8 dan Uqbah ni masih Belumnya lagi balik Tapi penceritaan ni juga Diangkat Menjadi isunya juga Pada suatu hari nanti Sebab tu Dalam tajuk kita ni adalah Secara umum menunjukkan kata lontaran fitnah Kepada Al-Walid bin Uqbah Menjadi satu beban dalam pentadbiran Sayyidina Osman sebab dia ni ada kaitan dengan Sayyidina Osman radhiyallahu taala anhu. Jadi kalau kita baca sejarah siasi dalam pentadbiran para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tentu sekali kita akan tengok tempat-tempat yang mereka sebut kadang kalanya kemudian hari itu dijadikan isu yang dimainkan oleh musuh. Kata Al-Walid bin Uqbah لما فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة جعل الناس يأتون بأبنائهم يدعو لهم بالبركة يمسح رؤوسهم semasa pembukaan Makkah jadi maknanya Al-Walid ni ayah dia dah meninggal musuh Nabi tu kan tapi Al-Walid ni kanak-kanak yang belum balik lagi ni budak muda yang belum balik lagi ni dia dah Islam dengan Nabi bila pada tahun yang ke-8 semasa Fathu makkah kata al-walid semasa tu kebanyakan orang ramai membawa anak-anak kecil datang berjumpa nabi sallallahu alaihi wasallam untuk sapu kepala And, jadi maknanya apabila nabi dah masuk makkah ada yang dah islam kemudian orang, -orang ramai tu bawa anak-anak budak-budak tu biar nabi tu sapu kepala yud'au lahum bil barakati supaya nabi berdoa dengan keberkatan. Ini hadis ni, ni ni dia tak menjadi masalah hari ni kalau orang bawa anak pergi tahnik di masjid ataupun datang ulama-ulama kat masjid tiba-tiba ada orang bawa anak kan dia bukannya satu perkara bid'ah ah. kan bolehnya buat tapi bukanlah keterlaluan sangat ha tu tak boleh juga al mubalaghah keterlaluan sangat Kan? Itu pun tak boleh. Cuma biar kita faham kata perbuatan ini ada sabitnya nas. Kan? Takkah kita apabila adanya ulama-ulama besar datang, tibanya ada orang bawa anak, ada yang belum tahanik lagi, ada yang dah tahanik, ada yang macam-macam eh, macam -macam. And, untuk sentuh dan uh, kepala budak. Maka perbuatan ini perbuatan yang sebenarnya harus dan ada menunjukkan perbuatan yang baik. Cuma kalau Keterlaluan jadi nampak sangat sesengguk belatu terlalu panjang ataupun berubur-rubut anak orang panggil al-mubalaghah menjadi perkara lain yang pula baik kata al-walid wa kanat ummi qad khallafatni bi khalu fa lam yamna'hu ayyam ayyam ayyamani illa ma kana dhalika al-khalu al-walid kata mak aku ni dia letak atas kepala aku ni minyak wangi tu banyak. Kan? Letak kepala atas kepala dia tu minyak wangi banyak. Jadi apabila sampai giliran dia, Nabi tak sentuhlah kepala dia tu. Kan? Sebab Nabi tak sentuh tu, kata Al-Wali, tengok ni dia kata ni. Kan? Falam yamna'hu ayyamassani illa makana zalikal khalu. Nabi tak sentuh tadi tu sebab ada minyak wangi banyak atas kepala dia. Dan dia letak minyak tu atas kepala dia. Jadi Nabi tak sentuh dengan sebab tu lah. Budak-budak lain tu, mak dia tu tak letak minyak atas kepala. Nabi sentuh, Nabi sentuh, Nabi sentuh. Sampai giliran dia, Nabi tak sentuh. Tapi berpunca tak sentuh. Al-Walid kata, ni saya ulang lagi. Supaya benda ni akan diungkit kemudian. And, tak disentuh kerana minyak wangi itu ada atas kepala. Baik. Dan nak Allah kita kena fahamnya juga. Al-Walid Ibn Uqbah bin Abi Mu'id ini adalah saudara si ibu. Saudara si ibu dengan Sayyidina Osman radhiyallahu ta'ala'an. Saudara si ibu dengan Sayyidina Uthman radhiyallahu taala anhu. Kerana ibu bagi Sayyidina Uthman namanya Arwa binti Kariz berrabiah. Rabi'ah. Dan dia ni berkahwin dengan Afan bin Abil As. Ayah bagi Sayyidina Uthman. Kemudiannya bercerai. Arwa tadi ibu Sayyidina Uthman berkahwin dengan Uqbah bin Abi Mu'id. Yang kita cerita musuh Nabi itu anaknya ialah Al-Walid bin Uqbah. Dan jadi bermaknanya Sayyidina Osman dengan Al-Walid bin Uqbah saudara si ibu. Saudara si ibu. Ini pun poin yang kedua. Untuk kita faham yang akan diungkit balik dalam sejarah sehingga hari ini. Baik. Dalam penceritaan ini adanya seorangnya lagi namanya Al Haris bin Dirar Al Khuzai. Al Haris bin Dirar Al Khuzai. Mai Al Haris bin Dirar Al Khuzai ini dia daripada satu kabilah. Apabila sekumpulan orang pengebanul mustalik ditahan, dalam satu peperangan. Jadi antara yang ditahannya ialah anak perempuan bagi al Haris bin Abi Dirar, yaitu Juwairiyah binti al Haris. Dan maka apabila Juwairiyah ditahan dalam peperangan yang ditahankan oleh seorang sahabat yang bernama uh, Qais Qais. Asabit bin Qais. Sabit bin Qais. Jadi menyebabkan Al-Haris bin Abi Dhirar ni datang nak tebuskan anak dia. Nak tebuskan anak dia membayar fidak, bayar tebusan dalam zaman tu. Lalu itulah Al-Haris bin Abi Dhirar banyak unta-unta dia untuk nak ditebuskan. Dia bawa beberapa ekor unta untuk nak membayar kepada Nabi nak tebuskan anak dia Juwairiyah tiba-tibanya apabila sampai kepada satu tempat namanya Al-Aqiq. Satu tempat namanya Al-Aqiq. Jadi sebanyak-banyak unta yang dia bawa nak bayar kat Nabi ni dia tertengok dua ekor unta, terasa sayang. Dan dalam banyak-banyak ekor unta tu dia tertengok Al-Haris ni unta dia sendiri ada dua ekor. Lalu itulah dua ekor ni dia ketepikan di celah-celah bukit. Dia tak nak bawa lah yang dua ekor ni sekali dengan binatang lain untuk nak membayar tebusan anak dia tu. Dia ketepikan dua ekor tu. Oh, bila dia ketepikan, dia celah bukit dua ekor tadi. Dia bawa lah yang lain. Pergi berjumpa Nabi SAW. Suma atan Nabi SAW. Faqala ya Muhammad. Akhastum ibnati wa fida'uha. Wahai Muhammad. Sebab masa ni dia belum lagi lagi beriman. Amilah, lah. Unta-unta ni. Kamu ambil anak perempuan aku pulangkan balik aku tebuskan dengan unta ni. Nabi pun tanya dia. Aina al-ba'iran allazayn al allazani ghibta bil aqiq fi sya'b kaza wa kaza. Mana dua ekor lagi Nabi kata? Yang kamu hilangkan daripada sebanyak unta ni dua lagi kamu letak kat mana? Di celah-celah bukit tu. Mana lagi dua ekor? Tu? Dia dengar Nabi kata dua ekor tadi tu. Dia pun kata, Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sebab apa? Sebab yang dia buat tidak ada siapa yang melihat. Dan al-aqiq dengan tempat Nabi duduk cukup jauh. And dia beriman dengan Nabi. Bila dia beriman dengan Nabi, Akhirnya Nabi SAW mereka sejarah. Sebab kita bukannya tempat itu yang kita perlu. And Nabi berkahwin dengan Juwairiyah binti al Haris, anak perempuan dia tau. Jadi apabila Nabi berkahwin dengan uh, anak bagi al Haris, iaitu Juwairia, jadi Nabi lantik al Haris bin Dirar al Khuzai ini jadi ketua untuk kumpulkan zakat. And, jadi hadis yang uh, diriwayatkan oleh uh, Al-Haris Sindari dan hadis ini hadis yang sahih dalam silsilah tu sahiha nombor hadisnya dua no juzuk yang ketujuh muka surat 232 ni dan juga riwayat Imam Ahmad ni dia kata apabila Nabi lantik dia dia pun dah masuk Islam jadi dia ikrar lah aqrar bihi fadaani ila zakati fa biha jadi aku ikrar ikrar ni maknanya mengaku nak keluarkan zah, nak keluarkan zakat lalu itulah al Haris bin Dirar dia kata kepada Nabi ya Rasulullah biar aku balik ke kampung fa ad'uhum ila al-islam wa ada'i zakat biar aku balik ke kampung aku ajak orang kampung ni masuk Islam dan tunaikan zakat tunaikan zakat sesiapa yang Allah pengi terima untuk nak mengeluarkan zakat aku akan kumpul zakat kata al Haris bin Dirat. Jadi maknanya ketika ni dia, dia dah jadi ayah mertua Nabi lah. And aku nak akan kumpulkan zakat-zakat tadi -zakat letak pada satu tempat fa yursilu ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulan ibana kaza wa kaza. Sehingga Nabi utuskan wakil pergi kat kawasan saya ambil zakat yang saya dah kumpul pada tempoh sekian-sekian. Baik, jadi Al-Haris pun balik. Nabi pun izin. Dia pun balik. Bila dia balik, ramailah orang yang menerima Islam dengan Al-Haris bin Dharar. Dan banyak orang yang mengeluarkan zakat. Jadi dia pun kumpul-kumpul zakat. Tunggu. Tunggu tempoh Nabi nak utuskan wakil untuk pungut zakat yang ada di Bani Dharar. Jadi maknanya tempoh masa tu dah dijanjikan. bila sampainya masa, Rasul tu tak sampai. Utusan Nabi yang Nabi utuskan itu belumnya tibanya lagi. Jadi Al-Haris bin Dharar Al-Khuzai oleh kerana Nabi ni janji, tiba-tibanya tak sampai, jadi timbul perasaan lain. Ini di kalangan para sahabat ni. Bimbang takutnya, bahawa قد حدث فيه سخطت من الله عز وجل ورسوله dia terasa bimbang takut timbulnya kemarahan daripada Allah dan Rasul eh mungkin Tuhan murka kot ha, dia mari kat situ nabi dah janji kata nak utuskan wakil untuk pungutkan zakat tibanya tak tiba-tibanya lagi tak sampai-sampainya lagi masa dah tibanya kan aku bimbang takut perkara ini satu kemurkaan daripada Allah ataupun nabi mahah lalu itulah al haris bin dirar al khuzai buat keputusan ajak kaum dia pergi berjumpa nabi sallallahu alaihi wasallam jadi di zaman tu kalau berkumpulan dia jadi ramailah kan dia berkumpulan jadi ramai jadi al haris bagi tahu kepada kaum dia kita kena pergi berjumpa nabi dia kata kana li waqtun kana kana waqta li waqtan yursilu ilayya rasuluhu li yaqbid ma kana indi min zakat. Dia bagi tahu kepada kaum dia Nabi dah tentukan hari dah tentukan masa untuk nak datang pungutkan zakat mengutuskan wakil dia tapi tak datang. Jadi bimbang takut satu kemurkaan ataupun Nabi tu tak suka ke ataupun apa. Jadi kita kena pergi di Madinah. Katanya Al-Haris bin Dharar. Tibanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pula utuskan Al-Walid bin Uqbah menjadi wakil Nabi untuk pungutkan zakat. Tapi jadi lewatlah sedikit. Dan sehingga rumbungan tu pun dah terasa macam lambat tibanya. Sedangkan masa dah sampai. Sehingga mereka terpaksa bergerak. Satu rombongan daripada Al Haris ni bergerak nak masuk Madinah nak pastikan kenapa Nabi tak utuskan orang yang pungutkan zakat. Tapi Nabi utus oleh kerana utusan Nabi ini lewat iaitu Nabi utuskan rombongan Al Walid bin Aqabah bin Aqabah. En Al Walid ni pula apabila setengah perjalanan dia keluar daripada Madinah dia nampak rombongan tadi dia tu. Iaitu nampak rombongan Al-Ha Al-Haris dan bin Dirar tadi. Dan dia dah diutuskan oleh Nabi. Apabila Al-Walid tu nampak dia pun jadi terasa fazi'ah, terkejut. Terkejut dan terasa takut. Mungkin gulungan ini datang nak serang kerana tak nak bayar zakat. Aha. And sebab tu su'ud tafahum. Persisihan faham ini pun satu insunya juga. And dia pun nak pergi pungut zakat yang diutuskan oleh Rasulullah. Tiba-tibanya nampak satu rumbungan yang besar tu. Tiba nak masuk ni dalam perjalanan ni. Jauh-jauh. Eh nanti-nanti. Mereka ini memang nak serang kerana tak nak membayar zakat. Tak nak membayar zakat dia pun patah lari. Masuk Madinah. Oh, bila masuk Madinah, dia kata apa? Al-Walid bin Uqbah, Ya Rasulullah. And, ni kalau kita cerita tadi, dia cerita hadis masa dia budak. Tahun yang ke-8. Kemudian ni dah, bukan tahun yang ke-8 lagi setelah, setelah daripada dia masuk Islam dan dia hijrah kepada Al-Madinah dia ikut Nabi balik kepada Al-Madinah Al-Munawarah dia dah jadi syabab pemuda yang kan eh, kuat pada ketika tu Nabi guna kekuatan yang ada pada Uqbah ini lantik dia jadi seorang pem pengi pungut zakat di satu kawasan dia balik berjumpa Nabi dia kata ya Rasulullah innal harisa mana'ana ataupun mana'ani zakata wa arada qatli. Rumbungan yang Nabi utuskan kami pergi ke sana, kawasan sana, mereka keluar nak serang. Ah, nak bunuh kami. Dan tak nak mengeluarkan zakat. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam pun dengar cerita tadi dari, daripada Al-Walid nak marahlah. Sebab Al-Harith ni dah bercakap, berjanji dengan Nabi dengan janji yang setia dan ikrar untuk nak pungut dan nak membayar zakat. Tiba-tiba berlaku begini, Nabi terasa nak marah. Terutamanya dalam pengisiasah, dalam pentadbiran dulu pun Orang ingin, uh, apa rasul wakil ataupun utusan ini tak boleh disentuh. Dan kalau sentuh wakil ataupun utusan memberikan tamparan kepada sebuah negara. Dan uh, itu pun digunakan zaman kita sekarang. Dan jadi Al Haris balik cerita begitu kepada Nabi saw. Jadi Nabi marahlah. Dan apabila Nabi marah Nabi pula sediakan satu pasukan tentera supaya serang Al-Haris bin Dirar. Dia jadi begitu. Nabi sediakan. Pasukan ni pula Nabi supaya segera keluar daripada kota Madinah. Pasukan ini apabila nak bergerak, keluar sedikit je daripada kota Madinah. Tak tak keluarnya lagi daripada kota Madinah. Rumbungan Al-Haris ni dah sampai dah. Bila bertumbung kat situ, jadi Al-Haris pun tanya rumbungan ni. Ilaman man bu'istum. Kamu ni nak pergi ke mana? Nabi utuskan kamu ni ke arah mana? Kepada siapa? Rumbungan tentera tadi, pasukan tentera tadi mengatakan ilai. Kepada engkau lah. Dan oh. kepada engkau lah. Wali maqalu. Walima. al kenapa kamu ini diutuskan untuk pergi ke kawasan aku? Qalu rumbungan ni kata, Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ba'asa ilayka al-Walid ibn Uqbah fajam za'ama annaka man'atahu zakata wa aradta qatlahu Rumbungan ni kata Nabi utuskan Al-Walid bin Uqbah untuk pungutkan zakat Tibanya -tiba, Al-Walid balik cerita kamus dia nak membunuh dia dan sediakan tentera dan tak nak membayar zakat. Al-Haris kata biar aku masuk Madinah berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dibenarkan dia masuk berjumpa Nabi. Al-Haris kata wallazi ba'asa Muhammadan bil haqqi demi Tuhan yang membangkit Muhammad ini sebagai rasul yang benar. Ma ra'aituhu. Aku tak nampaknya lagi wakil Nabi itu. Iaitu Uqbah bin Abi Mu'ayyid. Tak nampak. Wala atani. Dan dia pun tak datang berjumpanya lagi dengan aku. Kemudian kata Al-Haris. Wallazi ba'asaka bilhaqih. Demi Tuhan yang membangkitkan engkau wahai Muhammad dengan benar wa ma aqbaltu illa hina hutbis 'alayya rasul rasulillah sallallahu alaihi wasallam rombongan aku ni tak datang kat sini melainkan kerana duk tunggu wakil nabi tu tak sampai masa dah tiba tapi wakil tak sampai maka kami datangnya juga kerana nak pasti bimbang takut ini sebab kemurkaan daripada Allah dan marah daripada Nabi. Tak utuskan kami ni. Eh, tak utuskan rombong wakil untuk pungutkan zakat. Dan di sini habis cerita begini ni maknanya timbulnya su'ut tafahum persisihan paham di kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga hampir-hampir nak mencetuskan satu peperangan. Wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kita ringkasnya lagi. Wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi biar kita ingat. Cerita Uqbah ni satu masa dia bayi bayi masa dia kanak-kanak Nabi masuk Nabi tak sentuh kepala dia. Sebab dia bagi tahu kerana minyak wangi ada atas kepala mak dia letak berbanding dengan bayi-bayi lain. Yang kedua, Nabi utuskan dia menjadi wakil pungut zakat. Tiba-tiba dia ni pula jadi terkejut dan takut tak sampai ke tempat yang diutuskan oleh Nabi, dia patah balik cerita ke Nabi dengan cerita yang dia anggap min husni zannihi sebab apa? sebab al mutabadaru ila zihni yang segera faham pada zaman tu bukannya senang nak didapati satu kawasan ini sanggup nak membayar zakat semudah dirar bin al haris bin dirar sehingga al haris bin dirar wakil tak datang pun dia susah hati kalau kawasan lain wakil tak datang, mungkinnya tunggu tak datang, tak apalah. Bahkan takkah kita baca sejarah berkenaan dengan kumpulan mani'i zakat yang tak nak mengeluarkan zakat. Itu pun banyak. Tibanya -tiba yang ni berkait dengan Al-Haris bin Dirar, dia terasa macam susah hati. Tapi oleh kerana Al-Walid bin Uqbah ni terasa sakit dan susah dia pula bawa cerita kerana min husni zannihi. Sangkaan dia tu kerana al-mutabadar yang biasanya begitu lah. Bukannya senang. Sebab tu dia bawa cerita tu kepada Nabi. Baik. Wafaknya Nabi SAW naiknya khalifah Sayyidina Abu Bakar. Semasa Abu Bakar menjadi khalifah, dia melantik sahabat-sahabat yang kibarus sahabat. Jadi al-walid ni orang panggil sigarul sahabat. Generasi yang lapisan muda. And, jadi apabila Abu Bakar melantikkan kibar sahabah, biasanya Al-Walid ni menjadi penolong, pembantu. And, wafatnya Sayyidina Osman, Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu menjadi wafatnya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar menjadi khalifah pun samanya juga lantik Al-Walid bin Uqbah ini kerana timbalan ataupun N menjadi orang yang kedua dan yang ketiga. N Sebab masihnya lagi di zaman Sayyidina Umar ini, Allah panggil kibaru sahabah itu masih wujud. Tibuannya, pelantikan Sayyidina Osman menjadi khalifah. Radulahu ta'ala anhu. Biasalah. Mana-mana khalifah naik ambil alih tugas. Ada cara pentadbiran yang berbeza. Lepas tu kalau kita kita baca siasatu fi fahmi sahaba siasah dalam pahaman para sahabat ini pun ada dalam pentadbiran masing-masing. Dia tukar. And lalu itulah di antaranya Sayyidina Uthman tukar wali di Kufah. Wali ni kalau kita hari ni ni kalau negara yang besar maknanya kerajaan pusat adalah mentadbir di Madi, Madinah. Tapi wali ni di negeri-negeri yang diperintah oleh orang Islam. Jadi di sana semasa Sayyidina Umar wali Al-Kufah itu ialah Sa'ad bin Abi Waqqas. Zaman Sayyidina Umar Sa'ad bin Abi Waqqas. Apabila Sayyidina Osman ambil alih jadi khalifah, dilantik jadi khalifah, jadi dia tukar. Pertukaran ini biasa. And dalam pentadbiran mana-mana khalifah. Jadi dia tukar. Wali Kufah itu dilantiknya Al-Walid bin Uqbah bin Abi Mu'ad. Jadi maknanya sezaman Sayyidina Osman, dia jadi naik tinggi tu. Zaman Abu Bakar, masih lagi timbalan ataupun pembantu. Masa Sayyidina Umar pun samanya juga. Masa Sayyidina Osman, dia naik jadi wali terus di kota Al-Kufah pada tahun 25 Al-Hijrati pada tahun 25 Hijrah. Baik. Jadi di sini apabila dia yang mentadbirkan Kufah menyebabkan dia niat Al-Walid bin Uqbah ni biasalah apabila Uthman ambil alih pentadbiran yang dia ambil Banu Umayyah Keturunan Banu Umayyah Dan uh, Al-Walid ni pula Dengan Sayyidina Osman ni tak Dia rapangi Saudara si Si ibu Sebelah mak dia Kan? Osman Dalam sebanyak khalifah Lebih daripada 20 kawasan 30 kawasan wali Yang saudara mara dia Di kalangan Banu Umayyah 5-6 je Bukan semua 5-6 je dalam lima enam ni pun dilantik bukan kerana Bani Umayyah. Kerana yang layak. Macam Al-Walid bin Uqbah. Dia layak. Sebab di zaman Nabi lagi pun dia dah dilantik. Zaman Abu Bakar punnya juga. Walaupun tak setinggi jawatan yang dilantikkan oleh Osman. Zaman Sayyidina Umar pun samanya juga. Tapi oleh kerana zaman tu zaman yang menyebabkan orang panggil kibar sahabah masih wujudnya lagi. Zaman Sayyidina Osman nak angkat generasi-generasi generasi muda. Dan dalam keadaan pentadbiran Al-Walid bin Uqbah ni, dia ni orang panggil, Laisa laha babun yahulu bainahu wa bainan nasi. Mimma ya'arifu au la ya'arif. Mimma ya'arifu au la ya'arif. Dasar yang pertama, pentadbiran dia, dia ni, pintu rumah dia ni, pintu pejabat dia ni, tidak ada penjaga. Al-Walid bin Uqbah Maknanya siapa nak masuk, bagi aduan masuk Tidak ada penjaga. Maknanya senang. Nak masuk, keluar tu senang. Tidak ada bawab yang menjaga pintu. Bebas. Sama saja orang tu kenal ataupun tidak. Yang penting kawasan kufah tu dia yang mentadbir. Masuk. Orang ni masuk bagi aduan. Orang ni masuk memerlukan hajat dan sebagainya. Tidak susah nak berjumpa dengan dia. Satu. Yang kedua. N. Dia membuatkan satu benda baru. Berbanding dengan wali lain. Iaitu. Daurun. Uh, uh daurun. Dutiafah rumah bagi tetamu. Maknanya orang datang daripada jauh, masuk kufah, ada tempat rumah disediakan. Penega ke, Ibn Sabil ke, apa ke dia buat? Kan? Kemudian yang ketiga, ialah ja'ala yaqsimul mala lil walaid wal abid. Dia bagi peruntukan untuk bayi baru lahir. Ha, ni dalam pentadbiran dia. And, kemudian, kepada hamba-hamba. Sehingga menyebabkan orang suka, orang seronok dengan pentadbiran Al-Walid bin Uqbah. Kita selaku manusia, hikmatullahi fil ardi, apabila ada kelebihan pada sesuatu, pada seseorang, dia akan timbul jadi musuh. Tapi musuh itu bolehnya mempertahannya lagi. Tetapi akhirnya dia jadi musuhnya bila? Apabila ada tiga keluarga. And? Tiga keluarga. Iaitu Aba Zainab bin Auf Al-Azadi. Satu. Aba Muru' Dua. Yang ketiga, Jundub Abu Zuhair tiga-tiga keluarga ni ni anak-anak mereka ni pula jadi mengaruk. Jadi menga Anak-anak mereka ni masuk pecah rumah Ibnul Husaiman. Ibnu Al-Husaiman di Kufah. Masuk pecah rumah. Tibanya -tiba Sebelah rumah Al Husayman ini ialah Abu Shuraih Al Khuzai. Abu Shuraih Al Khuzai ini daripada Madinah dia masuk kufah, tibanya dia singgah ke rumah sebelah rumah ibn Al Husayman. Rumah ibn Al Husayman malam tu diserang oleh tiga budak muda masuk pecah rumah dia kemudian bunuh Ibnul Husaiman jadi Shuraih Abu Shuraih Al-Khuzai Abu Shuraih Al-Khuzai ni sahabat Nabi dia ikut serta dalam peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Fathu Makkah iaitu semasa Al-Walid tu masuk Islam tengok dia nak jadi berbelit sejarah tu Abu Shuraih Al-Khuzai dia ikut serta dalam rumbungan tahun yang ke-8 tu. Di bawah Khuzai. Ah, di bawah kabilah Khuzai. Ah. Masa itulah, Al -Wali tu lah Al-Wali tu masuk Islam dengan Nabi yang dia duduk cerita kepala dia tu Nabi tak sentuh. Maknanya Abu Shuraih Al-Khuzai sahabat Nabi ni jadi saksi. Tahu kata rumah Ibnul Al-Husayman dipecah masuk. Dan dibunuh. Siapa yang lakukannya? Anak bagi penduduk Al-Kufah. Iaitu Aba Zainab. Aba Murawak. Dan Jundub. Anak mereka ni. Jadi, apabila diperiksa oleh pihak berkuasa, siasat berkenaan dengan kematian Ibnul Jusaiman dan rumah dia dipecah, didapati bahawasanya Abu Shuraih Al-Khuzai ini menjadi saksi. Atas kematian Ibn Al-Husayman dan rumahnya dipecah. Dia jadi saksi. Dia dengan anaknya. Apabila dia jadi saksi, maka di sinilah Al-Walid bin Uqbah menjatuhkan hukum. Hudud ke atas tiga orang pemuda anak bagi penduduk kufah. Kan? Jadi Al-Walid bukan asal orang Kufah. Dia asal orang Mekah. Tapi oleh kerana dia hijrah dengan Nabi duduk Madinah. Sezaman Osman pula jadi khalifah. Lantik dia jadi pembesar Kufah. Tibanya penduduk asal Kufah ini. Anak mereka yang membuat isu. Dijatuhkan hukum. Jadi menyebabkan tiga orang ni tak puas hati dengan Al-Walid bin Uqbah. Jadi apabila tak puas hati, ha, di sini dia marik dah lah. Dia nak ungkit balik dah lah. Dia nak ungkit yang mana dulu-dulu tu? Dia nak ungkit yang mana dulu? Pasti dikorek sejarah yang Uqbah semasa muda lagi tu. Apa dia sejarah? Sebab tu kata, ilmu siasah ilmu siasah ini kalau kita kembali kepada sejarah pun dia wujud. Dan eh? tapi berpuncanya ialah kerana sebab. Dia ada sebab. Mereka bertiga ni rekod lah. Eh, Uqbah bin Al-Walid ni anak siapa dia? Ha. Anak bagi Uqbah bin Abi Mu'id. Ha, dia buat bercakap dah lah. Uqbah bin Abi Mu'id ni siapa eh? Oh, ni musuh Nabi yang paling teruk. Sehingga Nabi sendiri pun kata. Aku ni bercelah dengan jiran. Dua jiran yang paling teruk. Abu Lahab dan Uqbah. Hadis tu. Diungkit balik. Ni anak ayah dia lah tu. Ha. Satu. Yang kedua, eh dia ni semasa budak lagi dah tak berkat. Semasa budak lagi belumnya ada keberkatan. Sebanyak ramai budak yang dibawa berjumpa dengan nabi, semua nabi sentuh kepala. Tiba dia ni, nabi tak sentuh kepala dia. Ini maknanya Nabi ni dah tahu kata budak ni jahat. Ha. Wah. Wow. And ni orang panggil siasatul qawmi terhadap seseorang kadang-kalanya bukan dengan tembak. Bukan dengan tumbuk. Tidak. Tapi dengan peluru yang lebih tajamnya ialah lontaran lidah lontaran lidah. Sebanyak orang yang duduk di Kufah yang kita cerita tadi, Al-Walid bin Uqbah mentadbirkan benda yang baru. en? Buat rumah lidiyafah. Bagi peruntukan bagi kanak-kanak yang baru lahir. Bagi peruntukan kepada Al-Abid. Di pejabat dia tidak adanya lagi siapa yang nak sekat bagi mereka yang nak membuat aduan dan sebagainya. Tetapi berlaku kes yang menyebabkan ketidakpuasan hati. Dengan tiga orang keluarga sudah cukup untuk menjadikan satu beban yang besar dalam pentadbiran Sayyidina Osman radhiyallahu anhu. Apa yang berlakunya lagi, tak cukupnya lagi, mereka guna insyu lagi lebih besar. Osman ni lantik Uqbah. Al-Walid bin Uqbah ni. Pelantikan ini memang tak betul. Kerana ini adalah saudara si ibu dia. Mana boleh? Ha. Saudara si, si ibu dia. Tambahnya lagi disingkirkan Sa'ad bin Abi Waqqas yang cukup baik. Ha. sebenarnya Sa'ad bin Abi Waqqas sezaman Sayyidina Osman pun penduduk Kufah adanya juga mereka memberi kata-kata yang ada juga tak puas hati. Tiba-tibanya pada ketika ni apa yang dibuatkan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas semua tenggelam. Semua jadi baik. Sa'ad bin Abi Waqqas zaman tu ni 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 Datangnya Osman singkirkan Sa'ad bin Abi Waqas. Tiba-tiba lantik adik ataupun saudara si ibu dia. Yang tak layak. Yang Nabi tak sentuh kepala. Yang tu yang ni. Akhirnya. Timbulnya insunya pula. Yang berkaitan dengan semasa Nabi utuskan Al-Walid bin Uqbah pergi pungut zakat dengan Al Haris bin Dirar yang dia balik cerita mereka kata Al Walid bin Uqbah ini adalah munafik sebab apa? sebab ayat yang cerita ya ayyuhallazina amanu fasikum in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman fatusbihu ala ma fa'altum nadimin Ayat tu tu turun kepada Al-Walid bin Uqbah. Sebab dia balik cerita kat Nabi benda yang bukan-bukan. Bukannya Al-Haris bin Dirar datang nak serang. Bukannya Al-Haris Al bin Dirar tak nak mengeluarkan zakat. Itu cerita bukan-bukan yang direka oleh Al-Walid bin Uqbah kepada Nabi. Nah, ni tu duk, duk tambung benda yang kepada Uqbah bin Al-Walid. Jadi di sini tak cukupnya lagi dengan bebar apa tuduhan. Akhirnya datang tuduhan yang memberi kesan sungguh. Iaitu mereka kata Al-Walid bin Uqbah minum arak. Ha. Al-Walid bin Uqbah kana al khamra. Minum arak. Sebab tu kalau kita baca sejarah. Baca boleh. Tapi dasar is celah-celah untuk nak diselit masuk tu. Kalau kita tak pakar sungguh, tak faham sungguh, benda-benda yang sebegini dia masuk dalam pemikiran dan dia tertulis dalam buku. Bahkan tertulis dalam buku pun. Diputar beli. dimain, And, akhirnya matlamatnya menimbulkan kebencian. Di zaman ni dah ada rah. Zaman Sayyidina Osman radhiyallahu ta'ala anhu zaman 25 sehingga kepada 35 ni. Zaman tu tu zaman dah cukup menimbulkan rebutan kuasa di kumpulan-kumpulan yang menyokong di antara satu sama lain itu dah ada terutamanya di kalangan Banu Hashim dengan Banu Umay Banu Umayyah walaupun kibaru sahabah mereka ni cukup baik tetapi kadang kalanya orang pengi termasuk dalam dasais selitan yang kadangnya tak nampak mereka datang cerita kepada Uthman Al-Walid bin Uqbah minum arak minuman nak arak oleh wal Walid bin Uqbah ni sehingga ada dalam kitab Ahli Sunnah. Ha. Masuk dalam kitab Ahli Sunnah. Ibn Kasir pun sebut. Imam Zahabi pun sebut. And Ibn Taimiyah pun sebut. Berkenaan dengan minum arak ni. Maknanya dasar is selitan yang lama sehingga tak dapat tidak nak lari tak boleh masuknya juga dalam tulisan-tulisan ahli sunnati wal jamaah. Wa ma adrak apanya lagi kalau benda yang sebegitu ada di kalangan ahli sunnah lagi banyak keburukan al-wali bin uqbah dalam kitab syiah. Dalam sejarah yang dituliskan oleh orang orang syiah. Apa maksud syiah? Terutamanya penyokong Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu. Jadi apabila cerita kepada Sayyidina Uthman Al-Walid bin Uqbah minum arak. Rumbungan ni mari cerita. Inna Osman daraba ba'da syuhud aswaqan. Kata Imam Al-Waqidi. Sayyidina Uthman ni nak marah. Pukul orang yang mari cerita tadi. Oh, lu cerita kata adik aku ni minum arak. Kan? Mereka ni pula. Yang kena pukul ni pula dia pergi berjumpa Sayyidina Ali fa atau aliyan pergi berjumpa Sayyidina Ali fashkau zalika ilai bagi tahu kak Sayyidina Ali ai ali nu di kufah nu saudara si ibu Sayyidina Osman khalifah kita minum arak kami datang cerita kami yang kena pukul Ali pula dengar daripada cerita kawan dia. Dia panggil penyokong-penyokong ni. Al-Kufah ni. Pergi berjumpa Sayyidina Osman. Dia kata, Atal tal hududa wa darabta qawman syahidu ala akhi. Qalab tal hukma ya Osman. Eh hey, Osman. Engkau ni. En, orang datang cerita kata adik engkau ni. Saudara engkau ni minum arak. Engkau pukul mereka ni. Engkau ni dah ubah hukum. Kan? En? Engkau ni dah ubah hukum. Uthman ni dia lembut. Fama tara. Apa yang sepatut aku nak buat? Dah jadi dah jadi beban lah. Uthman Khalifah dah menjadi beban. Terbeban dengan sebab dimainkan oleh Dasa'is musuh-musuh yang berpunca daripada kes Adinam tiga keluarga yang anak mereka tu masuk pecah rumah tibanya dijatuhkan hukum mereka ni memainkan cerita berpunca daripada situ sehingga timbulnya orang korek kis zaman dia bayi pun orang korek naik la ilaha illallah benar kata malaikat an yufsiduna fil ard ia sfi kun tu manusia apa yang berlaku usman kata sama tara apa yang sepatut aku nak buat ni kata ali ara an ta'zilhu ta singkirkan dia oh. wala tuallihi shay'an min umuril muslimin apa hal urusan kerajaan jangan dilantik dua wa an tas'ala 'ani syuhud yang ketiga panggil saksi tu mari tapi ali kata fa illam yakunu ahla zannatin wa la adawatin aqamta 'ala sahibik al had saksi ni pula kena tengok ali kata kalau dia tidak ada musuh dengan al walid bin uqbah dia tidak ada permusuhan tidak ada masalah permusuhan saksi ini boleh diterima dan dijatuhkan hukum tapi macam mana nak dicarikan saksi yang tidak ada musuh? Sebab punca timbulnya adalah kerana mu, kerana musuh. Akhirnya disingkirkan Al-Walid bin Uqbah. Dan Al-Walid bin Uqbah pun dia pun letak jawatan dengan secara sukarela. Supaya isu ini tak akan menjadi beban khalifah di Al-Madinah al Munawwarah. Al Apapun yang kita nak, Aqidah kita ahli sunnati wal jamaah. Kewajipan kita apabila kita dengar penceritaan persisihan di kalangan para sahabat tapi kebiasaannya yang main tu biasanya bukan yang sahabat. Kebiasaannya yang duk main tu biasanya bukan yang sah sahabat. Tapi apa yang berlaku pada para sahabat? Kewajipan kita adalah kita i'tiqad. Ayat al-Quran yang kita baca dalam sub, awal subuh tadi Ya ayahul lazina amanu apa? Mula-mula tadi. Kan? Memintakan kita saat ini itu berdoa. Kan? Al-lazina sabaku. Kan? Yang mendahului kita dengan dengan iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan. Jangan jadi dalam hati kita ni terasa nak marah dan berdoa untuk mereka yang mendahului kita dengan iman iaitu para para sahabat kita kata kepada mereka ghafarallahu lahum Allah taala ampunkan dosa mereka bahkan kata nabi sallallahu alaihi wasallam la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi bi yadihi jangan kamu maki sahabat aku demi tuhan yang nyawanya di tangannya yang nyawa aku di tangannya Lau anna ahadakum anfaqa misla Uhudin. Kalau kamu infaq sebanyak bukit Uhud. Ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Kamu tak akan sampainya lagi satu. And? Eh? Wala nasifahu. Kalau seke, se, sekepal ataupun and? Eh? tangan kita ni untuk kita bersedekah. And? Eh? Itu para sahabat bersedekah. Lima biji khurma, sepuluh biji khurma. Berbanding dengan kita sebesar bukit Uhud tak sampai pahala mereka lagi sebab mereka ni sabaqukum bil iman mereka ini adalah mendahului kita daripada iman apapun hal yang sebegini apabila dapatnya kepada syiah mereka buat rekaan yang lebih lagi teruk dan masuk dalam kitab-kitab mereka bahkan tak terlepasnya cerita ininya juga masuknya dalam buku-buku ahli sunnati wal jamaah sehingga akhirnya mereka mengisbat mengatakan Al-Walid bin Uqbah ini adalah fasik kerana minum arak. Jadi oleh kerana itu, hati-hati dalam kita membaca sejarah dan semak lebih dahulu dan cari tempat-tempat punca yang menjadi boleh masuk selitan-selitan yang kadang kalanya sangkaan kita itu tak sangka dia akan menjadi pahit dan sebagainya. Apapun ia menjadi fitnah kepada Al-Walid bin Uqbah akhirnya menjadi fitnah yang besar kepada pentadbiran Sayyidina Uthman radhiyallahu taala anhu sekadar ini saja mudah-mudahan apa yang kita ambil satu pengajaran untuk kita membaca dan mendengar mencari yang terbaik untuk sesiapa pun asalkan kita terselamat daripada tuduhan manusia qul qawli hadza wa qul amri ila allah innallaha basirun bil ibad bismillahirrahmanirrahim اللهم ربنا إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته